Hai Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Hari ini Saya buat video malam Malam yang cuti Akan ada aa, Sekarang tengah cuti ya budak, budak cuti Solah Cuti penggal rasanya hmm. <tuh> okay So pagi tadi saya buat urusan dekat luar ha, Sepanjang hari Sampai ke petang Kira dalam masa 7 jam macam tu hmm, 7 jam je Dekat luar driving banyak Lepas tu beli barang buat urusan Beli barang biasalah, groceries grocery sikit Pusing Tengok barang gadget hmm. Tengok kedai spek kan Spek, kedai jam Ada jam tu dia jam Garmin Nah, Best juga, kenal juga Cuma ni dia ada golf punya Golf punya feature dekat jam tu ha, nah, Itu kalau boleh saya tak nak lah Saya nak yang dia baca step sahaja okay. So Kali ini saya nak share apa yang saya belajar masa saya jual kereta Ini industri kereta Dekat saya jual kereta Proton okay. Saya join Proton Masa tu saya start jual kereta industri Kereta car industri Pada tahun 2024 tahun lepas 2024 Masa tu betul-betul lepas raya Dua hari ke tiga hari ya. Hari ketiga raya macam tu saya pergi interview Sebab yang dia orang buka aje Proton dealer ni dia buka Ha, mana mana dealer kereta dia ada buka. Dia cuti time yang cuti wajib je. Yang, yang public holiday kalau macam hari raya saat first day dengan second day. Ha, so dua hari tu je dia no cuti. So saya interview pada hari ketiga. Mulanya saya nak buat yang sebelum raya tu tapi macam tak okey lah kan. Ha, macam beraya respect kita respect ha, masa cuti-cuti raya ni. And then uh, I think bulan tiga rasanya. So Bulan 3 saya dalam saya jual kereta Alhamdulillah syukur setiap bulan ada sales So setiap saya dalam I think 6 bulan 6 bulan ke 9 bulan sampai November macam tu ha, November saya closing So Alhamdulillah saya jual kereta uh, S70 sedan Sedan Proton sedan tu yang dia macam follow sistem follow design Volvo sikit X50 Persona Alhamdulillah So Customer Ada yang customer datang daripada uh, Customer saya yang beli Daripada Yang sebelum-sebelum ni Yang saya pernah kenal Ada yang referral Ada yang saya buat uh, Masa tu kita panggil roadshow lah Roadshow ni maksudnya Buka booth dekat dalam mall ke Mana-mana lah yang ditetapkan oleh Proton dealer tu Yang dealer kereta tu So saya Duty kat situ Customer datang uh, Saya explain banyak pasal kereta Presentation knowledge creator tu of course yang itu perlu ada perlu bercakap dengan customer-customer uh, client saya ramai yang beli Alhamdulillah syukur so yang datang masa roadshow tu saya dapat nombor telefon share lah customer client willing customer willing nak share nombor telefon saya saya share knowledge saya share apa-apa info pasal kereta and then proceed then baru dapat kereta okay, ada banyak-banyak proses dia saya nak cerita apa yang saya belajar masa saya jual kereta First of all, apa yang saya belajar pasal kereta tak sama. Okay. Kereta ke industri ni dia tak sama macam mana-mana industri yang kat luar. Sama je. Mana-mana industri pun tak sama juga macam car industry. So saya cerita car industry ni totally different. Tapi kalau bahagian sales and marketing, method dia ada dekat sama. Management pun ada dekat sama method dia. So kalau kita dah biasa buat sales, kita dah biasa buat marketing, method dia ada dekat sama. Produk je berbeza, customer pun berbeza, audience pun berbeza. So customer punya kereta ni Yang beli kereta ni customer lain Customer dia more on I think More on comparing product Comparing kereta, kereta, kereta Contoh dia nak uh, Masa tu saya jual Proton okay. Kalau saya Saya tengah roadshow kereta Proton Dia akan compare dengan Pro2 Suzuki ke, Toyota ke, Honda okay. Itu customer punya style Memang macam tu And dia orang dia orang punya customer ni dia dia akan datang depan-depan muka you kalau you as a uh, seller kereta dia akan cakap direct je walaupun you jual kereta Proton dia akan cakap direct tapi produk tu macam mana eh ah yeah, customer different sikit macam kita kalau isi minyak Petronas okey contoh kita isi minyak Petronas tak ada pula kita kata kan eh shell macam ni lah. shell tu macam tu lah kita still ada behavior kita behave lagi dia tak ada bercakap direct lah Dekat depan orang yang Tengah nak Kita nak bayar untuk isi minyak tu kan Eh Shell tu tak ada pun yang uh, ATM ke Shell tu boleh je bayar pakai kad Contoh lah ha, Shell tu tak banyak tanya Tak ada lah kita cakap dekat depan muka cashier Petronas tu kan ha. Tapi customer kereta ni Dia boleh compare Cakap direct je So masa tu you kalau kita, kalau you, kalau saya, masa tu saya as a proton seller, kereta proton, saya pun perlu ada knowledge kereta-kereta lain juga Tapi saya tak cakap direct Saya tak jual Saya tak kata lah yang uh, Kereta tu tak bagus Kereta tu tak bagus Kereta ni bagus Saya tak kata macam tu Saya ada knowledge tu Saya tahu Basic Tapi saya apa yang saya sampaikan adalah Kereta Proton ni kelebihan dia A Kelebihan dia B Kelebihan dia C nah, ha, Dia ada banyak Memang betul Proton tak minat uh, Memang tak menang Bahagian minyak Nak jimat minyak ke apa ke Tapi safety dia menang Ah ha, Saya cakap Mungkin cakap kita belajar cara cakap berlapik lah ha, Itu penting je Kita kadang-kadang kita belajar dengan orang tua kan Macam mana nak cakap Cakap berlapik Cakap Gunakan peribahasa ke Or something So First of all Apa yang saya belajar Masa first month First month more on knowledge Knowledge pada pasal kereta Sebab saya tak ada knowledge pasal kereta kan Driving tu ada Macam kita lah standard lah Orang biasa Kita driving kita ada knowledge Pump tayar Isi minyak Okay kita tahu jamin windshield insurance okey benda tu basic tapi more on detail lah pasal engine pasal engine ni 1.5 ke 2.0 ke or something 1.5T turbo TGDI ah ha, saya dah go deep sikit lah yang pasal-pasal benda tu kan TGDI ada model dia tak ada TGDI ada yang CVT lepas tu kalau turbo berapa lama berapa berapa KM nak kena buat servis untuk bahagian turbo tu so depend pada jenis-jenis kereta So satu bulan just fokus pada product knowledge je Product knowledge, product knowledge, product knowledge hmm. Tapi kalau boleh cepatkan pendekkan lagi Much better So banyak belajar pasal info-info kereta -info Dan dalam masa yang sama je roadshow Seller deal dengan customer Customer datang, cara bercakap hmm, Mesti uh, setiap Setiap minggu akan ada duty untuk dekat dealer tu. Jaga je dekat dealer protok. Right. So, saya tak share sangat. Saya tak nak share sangat apa yang apa? Seller, seller, sales agent, sales advisor, creator ke dia perlu buat apa, apa yang dia buat. Itu banyak video, banyak YouTube yang dah share apa yang dia orang buat kan. Okey. So, saya share apa yang saya belajar. So, apa yang saya belajar most of it adalah people management. Macam mana saya nak manage people? Sebab dalam sales industry ataupun mana-mana, mana-mana saya cerita pasal sales industry. Akan ada orang yang muda Lebih muda dari saya And ada yang lebih tua daripada saya And yang tersangat tua daripada saya pun ada Nak dekat pencin umur dia So cara bercakap totally different Cara orang muda Cara bercakap lain Contoh orang muda tu dia Umur dia 21 22 tahun ha, Saya nak dekat 29 30 ha, So Saya punya Cara bercakap pun lain Kita yang lahir Tahun yang Sebelum 2000 ni lain Orang yang lahir After tahun Tahun 2000, 2002, 2001 aa, Totally that, lain dah cara dia orang cakap ni So Saya berca cara bercakap dengan orang muda Cara bercakap dengan orang tua pun berbeza pula Kalau tunjuk pandai dia tak nak ajar apa-apa pula aa, So lain Orang tua ni lebih Haa Kena Pandailah kita kena pandai linggu cara bercakap So apa lagi yang saya belajar adalah time management so setiap hari time management tu kena ready awal dah tahu dah esok nak buat apa lusa nak buat apa minggu depan ada apa hari apa yang nak kena set nak kena jaga duty Or everything so benda tu kena prepare awal so akan ada of course akan ada macam-macam yang berlaku sebelum kita nak pergi kerja ha, biasa standard kita gunakan kerja lah saya gunakan kerja kita nak pergi tempat kerja pun akan ada something yang happen that's why pentingnya prepare awal Kadang-kadang tu Yelah Setengah jam lagi Nak pergi tempat kerja Setengah jam lagi Saya nak kena masuk kerja ni So apa yang kita perlu buat Kadang-kadang Kena hold dulu Kena delay dulu something Fokus pada kerja dulu Sebab hmm, Ramai faham Ramai yang saya cakap ni InsyaAllah semua orang faham Kena jaga prio nasi dulu ha, Benda tu tak boleh main-main ha, Sebab ramai orang yang kita nak Bagi makan So kita fokus dulu timing Fokus timing then Baru boleh buat urusan-urusan yang lain And then saya belajar pasal finance Financial Prepare satu bulan Berapa amount nak, nak dipakai ha, Nak bayar tu Bayar contoh Bayar rumah Bayar kereta Groceries Bayar bil telefon Wifi Kalau ada wifi Bayar wifi Apa-apa hmm. lagi Expenses ha, Bagi beras kat mak-mak ke So-called like that So banyak lagi And then Ya, yeah, more on actually more on people management. Belajar pasal people. Manusia ni ada macam-macam behavior. Yang muda kerenah dia lain, hobi dia lain. Saya tak cakap untuk offender anyone ke apa ke. Yang tua pun hobi dia lain. Kita yang muda ni kita ada banyak tenaga, kita nak pergi laju. Kita suka buat semua benda nak laju je. Semua benda kemikidan. Pam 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 pam. Okey. Pentingnya macam mana kita nak mix dengan orang yang lebih tua ni on Ataupun ambil yang orang yang lebih berpengalaman Okay, yang berpengalaman lah Bukan yang tua je, yang berpengalaman Orang yang pengalaman ni dia tahu nak pergi jauh tu macam mana Sebab dia dah pergi dah Dia dah layan dah Dia dah tahu dah game Mungkin awal-awal masa muda tu dia dah laju dah Ah ha, That's why dia tahu End goal tu, oh I nak pergi tempat A Tempat B, tempat C Dia tahu apa liku tu Dia tahu dia chill je, dia tenang je Kadang-kadang customer datang pun dia tenang je Dia tak ter, ter terkejar-kejar pun dengan customer yang datang tu Tapi customer tu dah ada je sale Sale dia ada je setiap bulan Ada je setiap minggu customer datang Dia deliver kereta Dia deliver kereta ni maksudnya Customer datang ambil kereta Take over lah ha, handover kunci ke hmm. So that's why pandai mix juga Dengan orang yang lebih pengalaman ni Macam mana kita nak knowledge dia Dalam masa yang sama Jaga adab So nak belajar ni ada cara Ada adab dia tak semestinya boleh langgar Boleh jat, boleh terjejah je Kita orang muda kita tahu Kita nak terjejah je Kita nak laju okay. Kita mungkin sampaikan macam Kita ni laju Maksudnya kita ni bersemangat Nak tahu semua knowledge dia Ataupun Kita ni nak tunjukkan yang kita ni serius Nak excited Nak ambil tahu pasal knowledge dia uh, kalau orang yang lebih pengalaman ni Cara dia beza sikit Ada ada cara nak masuk Ibarat kita masuk rumah orang Kita bagi salam dulu Mungkin perlu basuh kaki ke ha, Hormat dulu Kalau pergi rumah tetamu Apa air yang dia hidang Minum je Tak apa Minum je dulu Ada reason dia ha, Tu cara hormat lah ha, Dulu saya belajar kecil-kecil dulu Dekat satu tempat tu Tak sure Belajar dengan orang yang lebih Ada knowledge tinggi Cara duduk sila Orang tu bergerak sikit je Orang yang tengah mengajar tu Dia tengah mengajar lah Ini yang tengah den dengar tu Dia bergerak sikit je Dia duduk, duduk sila Then Uh, the, the class tu over lah Dah bye-bye lah Tamat dah kelas Macam tu je Bukannya pasal uh, Of course lah Takde lah saya sampaikan sekarang tu Perlu implement Macam tu Tapi Nak bagi tahu yang jaga adab tu Itu Contoh orang zaman dulu Kita sekarang More on Cara bercakap Cara hormat Bagi salam ke Walaupun dia nak dekat Dia lebih tua kita Setahun dua je Panggil je abang Tak apa kalau perempuan panggil je akak ke tak apa Tahun dua kan dekat muka dekat sama kan Panggil je Ya hey, bang boleh bang tak ada hal bang Tak apa itu cara kita nak jaga adab Kita hormat ha, Itu satu Bila kita hormat insyaAllah akan ada banyak yang datang kat kita Rezeki datang kat kita mesti ada Mesti ada ramai yang dalam masa yang sama kita belajar macam mana kita nak deal dengan orang Kita berurusan dengan orang InsyaAllah ada sebenarnya Allah nak sampaikan Tuhan kita Okay Saya cakap dengan orang Islam lah Allah nak sampaikan ada ada hikmahnya di sebalik ni tu. You belajar jaga adab je dengan orang tua. Cara bercakap je alah layan je dengar kan. Kadang-kadang annoying juga tapi kita dengar tak apa. Lagi kan parents ni saya faham. So Allah nak sampaikan eh, esoknya mesti ada something. Ha, dua hari depan, dua hari lepas tu mesti ada kan ada something yang best. Ha, insya-Allah selagi kita jaga insya-Allah okey je. So itu saja saya nak share malam ni InsyaAllah next time saya akan share apa yang saya belajar masa saya jual property pula Okay, macam tu, bye-bye